Aduh, mana masih susah nih, lambat betul loh. Kejap, sabar nih dulu. Aduh, mana masih susah nih, lambat betul loh. Nungguin ya. Aduh, cepatlah. Hei, ada host di sana. Hei, Pak. Kita join. Wah, jom, kita join, jom. Aduh. Aduh, mana Sion nih lambat betul. Aduh. Kok, jom. Curang sama siakan? Mana dao? Kau tuh di sini bukan. Jadi tuh. Bang. Oke, mulai hari ini kita pisah. Bang. Bang. Nungguin ya.